kita sendiri yang Allah yang bimbing kita sebab Allah dah kata dah wa ma tasya'u illa Allah aku yang atur semua aku yang atur kan tengok Allah Subhanahu taala untungnya kita jadi orang Islam kan setelah mana Allah suruh malaikat tiupkan empat perkara tu kan tiupkan roh dan bagi tahu kita rezeki kita jodoh pertemuan kita hidup mati kita susah senang kita semua dah bagi tahu Kemudian Allah tak lepas macam tu. Allah bimbing. We guide you, kata Allah. Kami bimbing kamu. Itu sebabnya manusia ni, dia buat imam macam mana pun dia akan Allah bagi hidayah. Bagi dia kesempatan untuk nak fikir. Jahat macam mana pun manusia ni, dia mesti last kali Allah buat. Itu sebab tuan-tuan. Perjalanan hidup kita ni, berbagai-bagai, kan? Bagaimana, baga bagaimana cara. maudallah ya warqatim alhamdulillah alhamdulillahillazi qalaqas samawati wal ardi wa ja'ala adh-dhulumati wan-nur summan allazi kafaroo bi rabbihim ya'dilun ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh allahumma salli ala sayidina muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري والعدة من لساني يفقه قولي قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب ياسر ولا تؤسر وبتم إلا بخير Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil ya rabbal alamin. Yang dihormati lagi dimuliakan al-fadil tuan pengerusi, tuan-tuan imam, tuan-tuan ahli kuasa, al-fadil tuan-tuan muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah sawma alhamdulillah. Syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia yang tidak terhingganya Allah masih lagi merezekikan kepada kita Dapat kita sama-sama solat -sama maghrib berjamaah Kemudiannya duduk sebentar di dalam majlis ilmu Moga-moga perkongsian kita pada malam ini dapatlah kita beramal dengannya Dan menjadi asbab Allah SWT meletakkan kita dalam syurganya insyaAllah Alhamdulillah sekali lagi syukur kehadir Allah sekali lagi Kerana telah masih memilih liga kita Berada dalam bulan rejab ha, kan, Bulan penuh keampunan ni kan bulan rajab ini adalah bulan taubat sebab apa selepas ni rajab ada syaaban selepas syaaban kita masuk balik bulan bulan ramadan ha, tu yang imam doa tadi tu Allahumma barikna fi rajab wa syaaban wa ramadan kan semua kita nak masuk dalam bulan ramadan sebab apa itulah satu bulan yang namanya penghulu segala bulan kan ha, lagi satu perkunan dalam rukun Islam yang katanya puasa dalam bulan Ramadan tu. Ha, kan. Yang kita heran ya, ada bulan Ramadan tu semua boleh puasa. Jadi saya cukup yakinlah tuan-tuan yang berada tuan-tuan muslimin muslimat yang berada dalam uh, surau ni uh, yang fardu ni tuan-tuan dah buat semua dah. Dan saya cukup yakinlah tuan-tuan tak tinggal lah. Ha. Uh, yang nama apa syahadahnya, puasanya, solatnya, zakatnya, hajinya. Yang haji-haji anda pergi kan. Ya? come kan Allah dia tak tengok tu dah sebab dia tahu kalau tanya kenapa solat itu satu kewajipan dan perintah daripada Allah tu jawabnya. sekarang Allah tak mahu tengok yang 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 fardu dia nak tengok yang sunat yang berbentuk nafilah solat sunat-sunat benda-benda sunat kan Benda -benda sedekah ni Allah nak tengok Han. sedekah ketika mana kita tidak ada tengah banyak duit tak kisah kan Haji Abu tu dia banyak duit dia bila boleh bila boleh bila, -bila bagi ni kan. Tu. Mana Abu lagi seorang, boleh kampung ah. Kan? Pergi jangkang. Ah kan. Allah nak tengok bersedekah itu ketika mana kita tak ada. Kan? Kalau masa ada ni tuan-tuan kita tengok kan. Dia takut jadi macam macam Qarun khurun, lah khurun. Tuan-tuan khurun, Haman. Nabi Musa, Nabi Harun. Dia orang ni bukan siapa. Kan? Qarun ni dia bukan siapa-siapa dia adalah sepupu Nabi Musa sepupu kita baru setua, sepupu ketua kampung kan ha? belagak dah ni sepupu Nabi Qarun ni perangai dia dia masa dia susah bukan susah masa dia miskin lah masa dia tak ada apa dia rajin ni sedekah sini sedekah sana apa, apa semua kan jadi satu hari iblis datang kepada dia dia kata korun Engkau ni miskin-miskin pun Engkau jadi orang bagus Suka bersedekah, menyumbang Tapi kalau aku rasa engkau ni kaya Oh engkau lagi banyak bagi Kan? Logik dah benda tu Logik Boleh diterima dia akal... Lagu Iblis kata apa? Kau mungkin dah jumpa tu Sepupu kau tu Nabi Musa Doakan makhbul selalu Kau pergi tau Musa Kau bagi Suruh so, Musa doa Bagi kau kaya Dan aku cukup yakin Kalau kau kaya engkau akan lagi lebih engkau akan bagi lebih banyak lagi daripada ni memang itulah fitrahnya kadang-kadang kan masa tak ada ni oh buangan macam-macam nak bagi ni nak buat masjid ni surau ni nak buat tiga tingkat macam-macam Ah, -macam. ha, kan jadi korun ni pun pergilah jumpa Nabi Musa dia kata Musa engkau pun tahu aku hidup macam mana kan aku dalam tak ada apa pun aku boleh bangun nyumbang aku boleh sedekah nyaman. itu memang perangai aku kau bayangkan kalau aku kaya Lagi banyak aku boleh menyumbang Yang kata Nabi dan Rasul ni Dia tidak pernah su'ul Dia husnul zon Dia tak ada aku nak fikir eh, Nanti kalau kaya ni ah, tak je, ah, jadi, macam macam lah Doa lah ni dah Doa ni makbul Dipendekkan cerita Kaya lah korun ni Jadi bila dia kaya Dah jadi sebaliknya Kan dia kerja dia Fir'aun ni eh, ni Pagi, petang. Pagi sekali dia akan tayang dia punya kereta tu semua. Kekayaan dia tu. Dengan pakaian dia yang mahal-mahal tu. Petang tu sekali. Orang pun tanya dia. Kenapa kau tayang? Dia kata sebenarnya aku bukan nak tayang kekayaan aku dah. Dan, -dan, -dan, -dan dengar ke kenyataan ni. Orang sekarang buat kenyataan tu. Aku bukan nak tayang kekayaan aku dah. Aku bukan nak menunjuk-nunjuk. Aku nak bagi motivasi kepada orang Melayu. Supaya jadi macam aku, kaya. Korang cakap macam tu kan maka disebabkan macam tu Allah tenggelamkan dia dengan karun korun dia dengan rata-rata dia sekali kan setiap pajak setiap matahari naik dia akan ditenggelamkan oleh Allah 70 hasta ke dalam bumi sampai sekarang tak sampai lagi di tujuh petala langit Tujuh petala bumi tak sampai <coughs> kan jadi tu sebab apa? sombong takabur, riak, ujuk semua dah. Kan? Itu sebab Nabi Muhammad SAW dia suka orang yang hidupnya sederhana. Kan? Itu sebab Nabi dan para sahabat ni Allah itu sebab Allah tak hidupkan kita di zaman sahabat. Sebab kita tak mampu nak jadi macam tu. Kalau bagi ni bagi semua. Kan? Nabi Muhammad SAW kalau dia bagi, bagi semua. Tak tahu kat dia. Dia tak fikir, eh kalau aku bagi ni besok nak makan apa? begitu yakinnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan itu sebabnya satu-satunya nabi yang Allah angkat naik sampai ke Sidratul Muntaha sampai ke tu, Batu Ma'mur Ma apa semua tu kan Sidratul Muntaha ni apa sebenarnya tempat yang paling tinggi sekali kan macam mana nabi boleh sampai burak dia naik burak burak ni apa sebenarnya kelajuan tu ilmu kan kita pun bagus ilmu pun bagus boleh sampai mana-mana pun boleh sampai kan jadi Nabi diangkat ni bulan Ramadhan bulan Rejab kan ha. satu perjalanan yang merupakan mujizat Nabi Muhammad SAW dan dia tidak akan lekang dan orang takkan orang takkan tak cerita benda ni orang akan cerita sampai masa orang cerita sampai masa orang cerita sama lah mudir rasul ni apa juga tentang Nabi Muhammad SAW kan ha. nama tu sendiri sudah menjadi mujizat. Ceritalah bila pun ada kesan dia tu. Kan? Cerita tentang orang yang paling hampir dengan dia pun. Kita merasa kesan dia. Contoh kalau cerita kewafatan Sayyidatuna Khatijah. Oh, hiba kita. Kan? Kisah macam mana Nabi, keadaan Nabi wafat. Allahu Akbar. Tu, kan? Nabi pernah berwasa. Mana cerita dekat Siti Fatimah? tentang apa yang bakal berlaku kepada sahabat-sahabat beliau cucu-cucu dan anak sendiri dan dia cerita kat Siti Fatimah dia kata wahai anak aku kau percayalah bahawa sahabat-sahabat aku ni nanti mereka akan mati macam ni macam ni macam ni Selina Bakar kena eh, Selena Umar kena bunuh dia Selina Osman kena bunuh dia kan eh, Ali kena bunuh dia kan cucu aku Hasan dibunuh diracun oleh isterinya cucu kesayanganku Husin dipenggal kepalanya tu Nabi SAW Siti Fatimah dengar Siti Fatimah kata Ya Rasulullah tolong dah doa sebab doa kau bisa mengubah takdir betul tak tuan-tuan Nabi sendiri pun kata hadis Nabi pun kata pernah Nabi kata apa takdir ni hanya berubah dengan doa walaupun di luh mahfuz tu tulis kat kita tulis macam-macam lah Tulis tentang ruwet hidup kita ni macam-macam dan kita pun tak tahu lah contohlah kan contoh kata kita mati di sana tulis kita duduk di kerinci ni kan mati di Subang contoh macam tu kita pun dengar satu ustaz cerita kan nabi kata kalau anda nak, nak mati mintaklah di tempat salah satu daripada tiga tempat ni masjidil aksar masjidil nabawi masjidil haram minta salah satu tapi yang seabdal-abdalnya minta mati di di masjid Nabawi sebab Nabi kata apa aku berada di situ doa kalau kita nak kita doa kalau kita nak mati kat sana lah tapi kalau saya tanya tuan-tuan semua nak mati kat sana kan mana kata apa jiwa kita ni tak ingat lah mati ni satu kepastian tak ingat setengah orang setengah orang dia takut mati sebab apa Eh aku ni bini aku ni cantik lagi Orang kahwin pula Benda tu nak fikir apa Kan Dia kata aku sehari boleh ke siapa Atu ah, yang tak jadi mati Tuan-tuan Allah sebab tak nak hantar malaikat dah Kan Dia bisik dia kata share Tu Haji ke apa-apa Jangan takut mati Semua Allah dah urus lah Kita pasal kita duk ingat tu Yang jadi serabut tu Dia fikir Tak payah kan Kita jadi macam ni pun Kan ah kita sendiri yang Allah yang bimbing kita sebab Allah dah kata dah wa ma tasya'u illa aku yang atur semua aku yang atur kan tengok Allah Subhanahu taala untungnya kita jadi orang Islam kan? setelah mana Allah suruh malaikat tiupkan empat perkara tu kan tiupkan roh dan bagi tahu kita rezeki kita jodoh pertemuan kita hidup mati kita susah senang kita semua dah bagi tahu Kemudian Allah tak lepas macam tu. Allah bimbing. We guide you, kata Allah. Kami bimbing kamu. Tu sebabnya manusia ni, dia buat imam macam mana pun dia akan Allah bagi hidayah. Bagi dia kesempatan untuk nak fikir. Jahat macam mana pun manusia ni, dia mesti last kali Allah buat. Tu sebab tu, perjalanan hidup kita ni, berbagai-bagai, kan? Bagaimana, baga bagaimana cara. Allah bagi. Setengah kita tengok, eh, dia ni, ya Allah, apa ni sampai? Kan? Allah bagi sama ada dia sedar ataupun tidak lah untuk berubah tapi dia ada satu ketika ada satu saat dia duduk melengung tu dia teringat akan kebesaran Allah dia akan dapat kalau dia terus lupa dan lupa habis dia sendiri yang pilih itu ah, yang kata fa'alhamaha fujuraha wa taquha hang sendiri yang pilih aku bagi ilham dah aku dah bagi dah hang dah kawan-kawan yang rajin pergi surau hang, hang duduk pula rumah sebelah yang sebelah Tok Imam sebelah Tok Bilai sebelum tu aji ke tak datang ke insafan tu itu Arti yang Nabi kata apa bila mati besok tu baru Allah, datangkan itu, Allah datang balik ingatan tu kesalahan dia tu Allah datang balik tu sebab roh yang masuk balik ke kubur tu ketika mana kita mati roh yang berserta dengan akal memang Allah Allah buat macam tu sebab apa nak bagi manusia ni boleh fikir sebab ada akal ada akal ni boleh fikir Fikir Kejap lagi akan datang dua malaikat Dia akan tanya ni bla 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 Dia tanya kan? Kalau aku tak dapat ni dia, dia balun aku Duduklah kita dalam tu Orang-orang kapir ni Allah bagi dia akal tu Untuk fikir apa Azab yang dia kena hari-hari Hari-hari daripada hari pertama, pertama Masuk kubur Sampailah hari Tiupan sangka kalah Baru berhenti Orang kapir Tapi di atas atas dunia dia apa? Seronok tak sebab iblis bisik. Dia kata, lu tak apa, lu kafir tak apa fikir apa. Orang Islam pun macam tu je. Ada orang yang iblis tu dia bisik. Dia kata engkau ni sebenarnya betul. Apa yang kau buat ni betul. Tak semayang lagi tak betul. Dia kata macam mana tak betul? Kau rezeki banyak. Umur panjang, tak sakit. Kan? Ha? Rezeki bertambah-tambah. Dia pun dia fikir dia betul juga. Lah. Dia orang yang semayang tak ada apa pun dia kata. Dia orang hmm. tu tak betul. Hang hmm. betul dia akan lalai benda tu kan itulah sebenarnya azab bagi dia azab tu yang kata azab bila Allah memalingkan hati dia daripada ingat Allah tu azab lah sebenarnya bayang tengok tuan-tuan dah Islam mati tak Allah tuan-tuan mati ni tuan-tuan saya pernah tengok PDM tu isteri dia panggil kan isteri dia pun duk duk kuliah jemah kita lekol. Kita Ustaz minta tolong boleh datang. Isteri dia duduk duduk dalam CCU. Kan? Ni mulut ni tak ada nak kata bismillah maki ya Allah mencarut ni. Dia kata saya Ustaz saya tak mahu jaga dah. Bagi mak dia jaga sendiri. Isteri dia duduk kat luar tengok. Hari-hari macam tu. Sampailah kalam terakhir dia macam tu. Nak kata apa dah? Cuma nya Allah jaga aib kita ni tuan. Allah jaga aib tu. Mati pun dalam keadaan tak ada lah nampak muka buruk ke muka herak lah. Tapi kalam ni. Patutnya dia sebut la ilaha illallah kan at least lah. Allah lah. Tak. Sampai ke surah tu maki apa ha, kan. Tu. Cuma Allah nak jaga, -jaga aib kan. Tak bagi herot sini ke herot sana kan. kan? Banyak tengok orang kapir lah orang kapir. kan dahulu seluruh kehidupan dia tu dia berada dalam kafiran tapi mati dia kita nampak dah muka dia herok ke apa ke kan steady nampak dia bullish ni Allah punya tutup hijab kita ni kita ni nampak hebat ni sebab Allah hijab kita hijab Allah hijab kita Allah kan dosa kita ni Allah tutup tidak. sampai ke mati punya Allah sayang manusia ni tu orang gelap apa tak lagi kuala, macam tuan-tuan yang kaki semayang ni. kan? Tengok steady. Ya Allah. Tuan-tuan, jangan salah pak. Ada orang pergi ziarah orang mati ni. Dia bukan nak ziarah sangat. Dia nak tengok keadaan tu macam mana. Dia orang nanya buat lah. Dia tengok keadaan. Dia tahu yang mati tu. Dia tahu lah orang yang mati tu kan. Kawan dia. Sebab apa? Lepas tu dia bagi dia beritahu. Ustaz. Steady je dia mati. Ya? ni. Padahal, teruk dia tu. Tuan-tuan, steady tak steady, teruk tak teruk, semua sejak Allah Ta'ala. Kan? Kita ni sebenarnya tak ada apa. Daripada kita hidup daripada mula-mula, sampai lah kita mati, sampai lah ke syurga ni. Tak ada satu manusia boleh minta ke Allah, Ya Allah. Kau pun tahu kan, Maksudkan, aku ni kaki semayang. Maksudnya, aku nak syurga boleh. Ya. Sebab apa nak minta di sini? Nak minta di sini? Di dunia ni? dalam perjalanan kita daripada bangkit daripada kubur masuk baru nak berjumpa Allah ya Allah jangan lupa pilih saya masuk bukan di situ tempat dia kok-kok kita boleh jumpa Allah dalam perhimpunan makhluk yang begitu ramai tu kan tak jumpa lah. <coughs> jadi apa pun nak hidup senang di dunia kemudian kita transfer masuk ke alam yang namanya alam barzah alam kubur kemudian naik pula ke padang masyar tu Sayangnya Allah sayang Orang kapir ni yang duk kena seksa Daripada hari pertama masuk Sampailah hari Tiupan sangka kalah tu Berhenti tu Berhenti semua Aktiviti dan kubur berhenti Yang mana dapat nikmat dapat nikmat lah ha? Berhenti tu sebab apa? Sampai bila berhenti? Mana kita seksa tak ada lah Sampai tiupan sangka kalah kedua Tak ada seksa lah ha? Tiupan sangka kalah semua bangkit Pergi ke barang masyarakat mana kata apa? Allah suruh bagi lega sikit lah Selama duk kenal ni kan Kena hampuk, kena tonyong Lepas semua tu Dia relax tak Kan hmm. Bila kau macam kita kat dunia lah Pergi mandi Lepas bagi bersih-bersih Nu nak naik pula semua Kan Selagi mana tak sampai ke syurga Tak habis kan? Perjalanan tidak akan habis Kan Walaupun mati Masuk syurga terus Kan Kalau dia umat Nabi Muhammad Okey lah ya? Kan? Sebab kisah tu semua bermula Nabi pergi buka pintu syurga dulu. Allah pesan kepada Ridwan, Ridwan Malik apa? Malaikat Ridwan, kau jangan buka pintu ni selagi ada satu nama yang Muhammad. Kan? Dia buka, kau dia bagi salam, kau buka. Punya hebatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab kita minta sampailah kita ke bulan Ramadan. Sebab apa kita sebagai anak ada doa kita yang paling makbul sekali di bulan Ramadan ibu bapa kita yang mati contohlah contoh Kat, katalah kena seksa dia tangguh dulu seksa dia anak dia berada di satu malam yang solid 30 hari 30 malam pahala mengalir dekat dia saja Allahu Akbar tu tu yang kita minta sampai lah aku bulan bukan sebab nak puasa kan puasa tu lain cakap, sebab kemuliaan bulan. Keberkatan. <coughs> Itu sebabnya kita tengok. Kenapa Allah sebut Al-Aqsa dulu? Subhanal lazi bi abdi. Laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Barakna. Masjid yang paling berkat. Kan? Berkat tak berkat tuan-tuan tengok sekarang apa yang berlaku. Kalau ikut teknologi, ikut kekuatan... Israel dan kucing-kucingnya gujur yang yang macam tu ketah hebat sangat oh. tu. Tak boleh makan tuan-tuan. Israel bukan ada Palestin bukan ada weapon apa, -apa pun. Nak tembak baling dengan batu Budak-budak ya. tentera dia pun. Tak boleh. Tak boleh kalah. Itu yang pening dia tu. Pening. Joe Biden yang apa. Perdana Menteri Britain tu pening. Perdana Menteri Britain tu punya kuasa asam. Dia sendiri hantar weapon tu dengan cali ni turun dekat tel habis tu turun dengan senjata-senjata oh ya Allah tuan tapi tengok sampai sekarang tak jadi apa kan ya? Allah tahan Allah nak tengok ni bukan kerja manusia kerja Allah Taala ikut hukum akal habislah. dia bagi tembus seminggu ya sekarang berapa bulan tak boleh boleh pun pening dia pun nak pening Israel ni kononnya Amerika hantar satu tanker satu kereta kereta kebay, yang canggihnya peluru tak tak luk pelurunya habis pergi menyorok dalam tu boleh kat Hamas bungkus bagi balik awal dia ni yang de bom habis semua tu nak cari seorang je orang Hamas ketua Hamas dia nak cari tu je sampai sekarang tak jumpa ha, jangan jadi macam kes bin Laden dulu Iraq Muhammad Gaddafi apa semua tu Itu semua terlibat dia orang Islam je. kan duit memang pasal Saddam Hussein kena kan di propaganda hanya kata Saddam Hussein ni rumah kerusi ni semua emas rakyat dia pun percaya kan sekarang ni semua menyesal Libya pun rakyat Libya pun menyesal rakyat Iraq pun menyesal berjuta orang habis kan barulah dia teringat Allahu Akbar kes dia satu je Muhammad Gaddafi ni dia nak pakaikan dina dina emas tu dah sampai ke peringkat tinggi lah kau boleh pakai tu bongkos habis dua-dua ni habis duit dunia ni habis Islam ni oh, tu. tapi mati dia syahid lah itu nak cerita gembar gembur cerita dia punya peribadi semua perempuan ni itu dia punya hal lah kan macam Cina lah ni kan Cina bodyguard dia mana ada Cina Melayu lah sebab dia sendiri tak percaya apa dia kan kita tengok sahabat-sahabat kita jadi bodyguard semua tokoh-tokoh Cina kan tahun ni pun macam YTL ni tokoh apa nama dia tu anak tu. Uh, driver dia Melayu. Bodyguard dia Melayu. Driver dia contoh kalau dia bawa daripada Subang, nak masuk kota, nak masuk KL tu, Ria Bukit Bintang, kalau nak pergi mesyuaraan, dia sendiri yang bawa. Driver pula duduk depan belakang. Ah uh, tu. Kan? Eh. Sebab apa? Sebab kalau rompakan, orang tembak kan? Orang pergi tembak tu. Tembak yang belakang. Driver tak kena. Sebab dia kata, ni driver je. Belakang bos. Padahal belakang tu riba. Tengok cerdik tak cerdik. Tapi tak usah cerdik macam mana lah manusia ni. Kalau Allah kata nak mati, mati lah. Ya. Hantar kena tembok ni, kena kat situ. Tak tahu tuan-tuan dapat video semalam baru berlaku. Kan? Allah Akbar. Raitan bertembung ni. Putus dua. Putus dua. Kepala ke sana, badan ke sini, kaki ke sana. Allah Akbar. Tu. Kan? Cara mati. Ha. Itu baru, baru muka ni baru nak masuk tajuk kau oh, panjang sungguh Nah, ha? tadi pagi tadi kula subuh buka lima setengah jam tajuk lima minit ni sebab apa ha? sampai tujuh setengah takkan tujuh empat puluh lima nak habis kot ha? makan pun ada sejuk ni, ni pun ada makan ni kan habis <coughs> habis Okey, kita kita sambung balik lah mengajar kitab kita ni kan ha? saya perlu lupa tajuk mana tu tak apalah kita carilah tu tajuk Okay. Babul maja'a fi if, fi if syasil salam wa it'amit ta'am. Bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang menunjukkan atas suruh menyiarkan salam dan memberi makan makanan. Inilah uh, apa ni? Nasihat Nabi Muhammad SAW pertama kali sampai di Madinah inilah lah cerita dia. Bukan dia kata okey ni kalian semua besok pergi buat Tesco satu NSK dua ada kan tambah mainan kau salam salam bukan suruh buat apa buat salam bagi makan sebab inilah orang kata apa ada kaitannya dengan ukuah tu ukuah tuan kita jumpa orang takkan kita panggil weh walaupun saya ustaz saya panggil kan Haji Abu Abu baik eh, ini lain macam kita kena hormat lah. panggil Haji Abu Syekh ke? Tuan Syekh ke? Oh, kembang juga ni kan? Ni panggil nama kan? Panggil Dola Allah oh, nampak sangat tak ada adab kan? Aji Dola Pernah orang tu buat Aji kan? panggil Syekh ke? Panggil Abang ke? Takut juga nak panggil Abang tak kira kata apa? Bila aku kahwin dengan Hang pula hmm, Kacau lah kan? tu. Jadi Nabi kata Assalamualaikum kan? Salam tu dulu sebab apa? kita nak mula apa kita nak mula bercakap pun salam nak jumpa orang pun salam dulu dia baru ada kemesraan tu tuan-tuan Islam ni datang Islam ni hak Allah Allah tahu lah Allah kata, Allah nak projek tu untuk manusia ni Allah tahu manusia macam ni macam ni macam ni kan manusia dia hati dia macam ni dalam hati tu dia dia ada fitrah kan lagi satu dia ada insting <coughs> fitrah kan dia ada ni itu sebabnya Allah tahu Nabi Adam AS sebelum Allah nak nasihat Nabi Adam Wahai Adam, duduk dalam syurga ni Duduk-duduk baik-baik dengan isteri kamu Hawa, tapi kau jangan duduk Kau jangan pergi dekat pokok ni Sebelum Allah cerita tu Allah tahu dah, no, di loh mahfuz tu Quran ni siap tulis dah Benda dah siap tulis tu 30 juzuk dekat sana dah Yang turun dekat Nabi, sikit-sikit-sikit Ikut peristiwa, Azbabul Nuzul kitab-kitab yang samawi yang terdahulu, tiga kitab samawi semua turun sebiji-sebiji. Nabi Musa turun Taurat di Bukit Sinai, pum sebiji. Kan. Sebab apa? Dia punya umat ketika itu Allah memang brutal. Kan? Kau nak fikir-fikir tak? Nabi Muhammad 23 tahun. 23 tahun. Umat yang paling ramai. Kan? Sehingga Nabi Musa alaihi salam dia rasa cemburu. Kan? Nabi Musa satu hari dia kata kepada Allah. Nampak macam ialah nabi pun manusia. Dia kata, "Ya Allah. Akulah nampak-nampak akulah merupakan nabi yang paling kelas sekali. Boleh sembang dengan kau tanpa hijab." Kata Nabi Musa. Allah beritahu apa Nabi Musa? "Ya Musa. Sesungguh hijab itu kan, bukan dekat. Ada 10000 lapisan hijab sebenarnya." Tapi percayalah, wahai Musa, di akhir zaman nanti akan lahir satu, kan, satu umat, yang mereka dengan aku, lebih dekat, lagi pada, orang marah. Kan? Nabi Musa tu ada 10 ribu hijab pun. Ni umat Nabi Muhammad SAW, setiap kali, sebilang masa, Allah kat sini je. Tu sebabnya, bila sujud kata, doa dalam sujud tu, memang makbul. Kan? Itu umat Nabi Muhammad dia bagi peluang Sebab Allah tahu manusia ni dia Punya hajat macam-macam hujat Macam-macam hajat. Hajat, hajat Lepas hajat, hajat Lepas hajat, hajat Lepas satu, satu Kan Sebab apa Umat Nabi Muhammad dia, dia banyak berfikir Dia banyak fikir Banyak orang pandai-pandai Kan Kan dia baru ni seorang profesional PhD Dia kata pendapat iman Syafi'i tak tu eh? Masya Allah tuan-tuan kau nak bayang Kau nak banding dengan Imam Syafi'i Bukan Haji Syafi'i tu Imam Syafi'i Sepuluh tahun dah tahapan kita muatok Kita muatok ni daripada kulit ke kulit Tebal dia nak musaf Quran tu Nak lapis tu Sepuluh tahun dia boleh hafal. lah Kau baru berapa tahun dapat PhD Ah tu Umat akhir zaman jenis itu. Jadi Allah SWT bagi kita ujung-ujung. Supaya tak banyak buat dosa sangat. Kan? Umat dulu panjang. Umar Nabi Nuh sampai puluhan Allah. ratusan tahun umur. Kita pun tak, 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 boleh nak bayang lah. Macam mana lah. Kan? Wajah mereka tu ketika mana umur. Lapan tahun. Hari tu dekat Turki. Satu umat Allah tu. Umur lapan tahun. Tiga ratus apa? Tiga <coughs> tahun. Kita tengok pun dia tak macam manusia lah. Macam alien ni. Kan? Dekat orang tu Ni sembilan empat puluh tahun. Sembilan lima puluh tahun. Allahu Akbar. Tiga tahun baru beriman. Tiga ratus tahun beriman. Ada yang lima tahun buat dosa. Lima tahun. Umat Nabi Muhammad pun tak sampai lah lima puluh tahun buat dosa. Elok nak sampai lima puluh dia bertobat dah. Sakit kan? sakit tu lah bertobat tu. Bila sakit tu boleh dia kata, Ya Allah, oh, sakitnya Ya Allah. Selama ni, tak pernah sebut. Tengok Allah. Allah kata, Pak, aku akan buat ni manusia ni. Mesti dia sebut nama aku. Dia tak sebut di awal umur dia Di hujung-hujung umur dia dia akan sebut Kan Cakap ni pun Allah Allah saja Tapi adalah juga yang Mereka pun tak ingat Allah ni Ada Itu sebagai pengajaran kepada Orang yang jenis kita ni Supaya jangan jadi macam tu Kan Kita ni Alhamdulillah lah Cukup waktu umur semayang Cukup ni jumpa kawan mu, bagi salam semua Allah Akbar Hebat dah tuan-tuan Kan jadi bulan Rejab ni istighfar dengan banyak. Dofa ni nak masuk bulan Ramadhan ni hati kosong kan ha. lah itu sebab nabi nak jumpa tuhan ni eh? bosih hmm, kan habis ketahuilah saudaraku kan kira-kiranya ya saudaraku tidak ada satu kau melainkan apabila berjumpa dengan seorang dengan seorang adalah salamnya dan tegur siapanya dengan berkelakuan dan perkataan maka agama kita telah menentukan antara perkara Islam ini sayugianya disiarkan dia dan masyurkan dia. Ha tu. Dan assalam, sebarkan salam. Assalamualaikum. Tentu nak cakap pun, tentu nak orang bagi peluang nak nak cakap di rumah kenduri Mesti bagi tentu bagi salam tu. Lah. Assalamualaikum tuan-tuan, hadir. Ha, kan. Tak ada kata ah ni tolong-tolong nak tolong dah ni. ah boy. Kan, ha, tu rumah lah, nak balik eh. Dia bagi tahu apa kasar tu rumah ni. Kan? Ha. Dah lah kita pergi kenduri sepatutnya kenuri ni tuan-tuan. Tak ada salam kau dia. Tuan rumah tu kena salam kau yang kita. Dia kena bagi kita. Kan, bila kita datang meramaikan majlis dia. Kan. Sama juga orang sakit. Orang sakit ni kalau dia nak cepat baik, kita pergi tu dia yang dia yang kau kita. Bukan dia kau kita, kita yang kau kepada dia. Dia kena spare banyak kalau dia nak sakit tu. Bagi kan Nabi kata apa? Orang yang banyak bersedekah ni Allah akan hindar dia. Ringankan penyakit dia kalau dia ada, hindarkan. Kalau dia tak ada penyakit lagi, Allah akan hindar dia. Orang sakit. Jadi takutlah orang nak sakit kan? Eh. Ya, aku tak mau sakit lah. Jadi kena bagi duit. Ha, tak. Ni, dia sakit kita mai. Dia tahu pula kita kaki pulak banyak ya. Eh. Baguslah juga kadang-kadang bagi motivasi kat dia kan. Nak melawat orang sakit pun dia ada. Etika dia. Kan? orang yang orang sakit ni pernah hutang dia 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 jangan datang. Dia tengah sakit tu lagi tambah sakit. Allah oh, dia ni nak kutip hutang aku pula. Driver benyazah pun tak boleh datang. Eh aku ni nak mati sangat ke? Driver benyazah ah. Itu orang lain. Anak dia yang dia selalu duduk bertengkak tu yang sikit-sikit tanya ayah bila ayah ayah ni nak tukar nama saya ni tu pun tak boleh datang. Islam tak bagi tak buka kata Keluarga tak datang. Islam tak bagi. Akan menambahkan dia biar. Sakit tau. Islam macam, sampai macam tu pun dia kira. Dia tahu. Kan? Sebelum kita, kita tahu. Islam tahu dulu. Kita jangan datang. Ha, kan? Kalau kalau isteri yang kaki bebel tak payah datang. Lagi sakit. Kan? Saya ada seorang kawan. Tuan, tuan jodoh kita ni Allah Ta'ala dia matching pandai. Kalau suaminya kaki, Okey bercakap ni isteri dia macam memang pendiam. Kalau isteri dia pula kaki cakap, kau tanya eh kenapa ada Kak Jun. Allahu Akbar. Ni satu kerinci kena dia ni. Ha. Tengok suami dia mesti pendiam dia. Dia tak ada suami kaki cakap perempuan isteri dia pun kaki cakap. Siapa nak dengar? Ah ha, tu Allah. Sahabat saya ni dia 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 kena dia kena stroke tengah terbang kena, kena stroke. Dia ketinggian 3000 kaki. Tengok. Dia berusaha macam tak ada apa. Bini dia, Ya Allah, kalau bercakap macam MC Stin tu. Prok, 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 Jadi saya datang pergi ziarah dia. <coughs> Member kami pun datang juga. Dia ada orang tu. Member tu kata apa? Dia kata, Syekh, Datuk. Datuk kalau nak baik cepat, jangan bagi uh, bini dia nama Zarina. Jangan bagi Zarina tunggu. Lambat Datuk, datuk baik. Ha? sebab nak kena melayan cakap dia tu. Ha. Dia gelak eh, eh, Suami dia memang pendiam tu. Ha. ni kalau dia dengar dia tengok ni dia dengar. tu. Ha. Ha. So. Memang Allah kapal dia memang sesuai lah, lah. Bukan kata baru baru kita jumpa 30 tahun dulu tak. Nun. Dia lu mampu sudah ada dah. Kan? Dia ni si A ni dengan B. Kan? Ha. A campur ni dengan B tolak. Dia tak leh dengan B campur ha. kan jodoh kita tu. Ha. Tu mana kata kita ni tak ada apa semua Allah atur kan sampailah bawa ke semayang lah. kan yang kata takbiratul ikram tu apa takbir yang mengharamkan dunia ni kan ada semayang tu dan momen kita angkat takbir kata ikram ya habis dah dunia ni tak ingat langsung lah kita tak boleh buat apa dah makan tak boleh minum tak boleh bersembang tak boleh garu lebih-lebih pun tak boleh Ah ha, tu yang kata mengharamkan dunia untuk kita apa solat tu sebab nak ingat Allah. Hati ni semua ada Allah. Tu nama ingat. Tapi masalah kita ni nak ingat. Selalunya benda yang kita dah tengok, kita dah jumpa baru kita boleh ingat. Contoh kita dalam kelas duluan. Kita ingat tu masa kita tengah-tengah tu form 3 tu, cikgu nama apa, kawan kita macam mana yang perangai macam macam, macam macam ni apa dah. Ah tu kita ingat. Ni Allah ni kita tak pernah tengok. Duduk bayang tengok angin yang boleh bagi kita sejuk. Kita nak ingat angin tu macam mana. Tak nampak. Kan? Tapi kita kena ingat juga. Kan? bahasanya kipas tu produce angin dan angin tu boleh bagi kesan kita sejuk. Ha, kan? Jadi Allah macam mana nak ingat? Kehadiran Allah. Wujudan Allah. Nafas kita tu. Kan nafas. Bila kita nafas, tarik. Ha, mana kata Allah yang guide kita. Ha, kan? Sebab apa? Hidup ni, Bukan lama tuan-tuan, bukan lama. Di antara nafas yang kita tarik dan kita hembus saja. Hembus itulah nafas yang terakhir untuk kita. Kadang-kadang orang hembus, dia tak boleh tarik. Maka orang kata apa? Telah menghembus nafasnya pada pukul 5 petang. Belum lagi ada dalam sejarah, kata apa? Telah menarik nafasnya, lalu mati. Belum lagi. Okay. Tentulah kita akan jadi macam itu. Dia takkan jadi macam itu. Hukum alam dia macam itu Allah buat. Walau macam mana pun, doktor yang dok tengok mesin tu, kering, kering, kering tang masa tu dia tak tahu. Di mana mula dia. Kan? Itu semua Allah saja. Sebab ruh yang keluar. Allah kata, ruh ni aku tak bagi ilmu yang banyak tentang ruh. Ruh itu, nak tahu tentang ruh, han tanya Allah. Nabi pun tak tahu. Sebab kita diberi ilmu yang sedikit tentang ruh tu. Sekadar kita tahu saja. Kita ni semuanya ada roh yang menghidupkan jasad kita. Yang menghidupkan sangkar ni, ni sangkar ni. Yang kita boleh pegang ni. Kan? Jasad kita ni roh. Kan? Bila roh tu keluar, apa yang berlaku ketika mana? Dalam masa 24 jam roh dah keluar. Kan? Badan kita makin lama makin meruput. Daripada kita putih ni, dia akan tukar jadi biru-birat apa semua tu. Tapi otak ni, dia masih stay otak. Itu sebab siapa yang mati tu... Sampai ke kubur tu dia tahu siapa yang datang. Cuma dia tak ada kederat. Dia nak panggil. Li. Tak ada kederat. Cuma dia tengok lah. Kan? Itu sebab isteri-isteri tak boleh datang kubur. Suami dia nampak. Oh isteri aku pun datang. Eh. Memang kau asam tu. Sampai suruh kau datang. Haa kan? Nak bawa kahwin pula. Islam menjaga. Haa? tata susila wanita ni Islam jaga tak boleh datang kubur kan hmm. ada muslimat uh, apa ni pujak jalil lah dia duduk mengajar dia tanya ustaz uh, perempuan <coughs> eh, dah suami mati berapa lama 14 10 hari kan boleh ke perempuan pergi kubur hmm. dia tak boleh tak dia pergi tapi dia duduk dalam kereta aja ya? dia tengok dia berada dalam kereta perempuan dia nak bagi ustaz kata ustaz tu kata, kata boleh kan Kan. Dan Islam kata tak boleh, tak boleh. Ha? Kan. Sebab nak menjaga pandangan. Orang kaki yang pergi kubur tu, kena dia tengok mata, tengok sekeliling. Sambil-sambil duduk sembang. Eh, mana arwah? Arwah ni punya isteri mana? Tu. Wih, karan juga. Ha? Tangkaran dia tak kena. Kan. Ha? Ha, jadi biar tak payah pergi. Duduk di rumah. Ha, kan? Kalau dia kerja, boleh pergi kerja. Tapi jangan berwangi-wangi. Habis kerja balik, habis kerja balik. Boleh. Kalau dia kerja. Kalau dia kerja dia menjaga, jual di, di, di si lemak kan. Tak apa habis. Kan? kan? Ha, Habis menjaga balik ya. Ha, kan? Di kala itulah Allah akan tambahkan rezeki dia. Sebab Allah tahu dia sekarang duduk seorang anak-anak ada tambah rezeki dia. Ha, kan? Dan ujian untuk dia juga lah. Ha, kan? habis. Dan telah ditentukan salam dengan kelakuan dan perkataan itu. Adapun perkataan itu adalah Assalamualaikum. Ha, kan? Dapat 10 10 hasanah 10 kebaikan Dengan satu salam Dan kelokannya itulah berjabat-jabat tangan Seorang dengan seorang ha, Bila kita bagi salam kita jabat tangan Itu dia yang kata Islam tu Kata ukuh Dia tak kata bagi salam Salam dan jabat tangan Dia akan lagi lebih mesra dia ha, Kan dan kita lah jumpa-jumpa kawan Assalamualaikum Ui lama tak jumpa kawan. kau pergi mana ni Kan ha? Macam kita lah Tahun tu tak jumpa. Kita 2023. Ini 2024 baru sampai pula. Kan? Habis. Terima kasih. Habis. Maka siapa-siapa berjumpa seorang dengan seorang lalu memberi salam ya. Maka siapa dahulu memberi salam itu. Maka ialah yang lebih dapat pahalanya. Dan yang diberi salam ke atasnya itu wajib atasnya menjawabnya sekarang. Ha, itu sebab dalam hidup Nabi ni. Tak ada siapa pun sahabat yang mendahului Nabi dalam salam. Semua Nabi. Walaupun ada cubaan-cubaan lah. Tapi tak mampu nak mengatasi. Kecepatan Nabi tu. Ha, kan? Nabi satu hari. Saya dina Umar duduk balik pokok. Sahabat-sahabat kan? ni dia tengok Nabi ni. Nabi suka pergi jalan mana. Nabi kalau pergi jalan tu dia akan balik jalan tu juga. Walaupun jalan tu dia pergi. Orang curah air ke apa ke. Kan? Dia akan pergi jalan. Dia akan balik jalan tu juga. Kata Nabi kan baria usul dakwah dia kan nak ajak orang maka saidina umar pun tunggu ke satu jalan tu yang nabi suka lalu tu lah. kan elok nak sampai dia je, jibril bagi tahu ya rasulullah belakang pokok tu ada saidina umar nak bagi salam kan dia belanggar dekat, dekat dia pun assalamualaikum saidina umar baru nak kata ah mm, habis kata ha, tu tu yang kata pemimpin tu Kan? Ini dak tunggu siapa nak bagi salam dekat aku ni. Kan? Kau asam tu dia ni tak bagi salam dekat aku. Hmm, pula dah. Kan, <coughs> macam cikgu cikgu. Apa salah kalau kita nak bagi salam dekat anak murid? Kan? Kita bagi ke salam dekat anak murid itu lagi anak murid itu segan, segan dekat kita. Kan? Eh aku tak mau jumpa cikgu ni, cikgu ni dia bagi salam. Lepas tu salam dia tanya pula, lepas tu dia salam pula aku. Mudah jadi segan, bagi jadi respect kan. Pada kita duduk tunggu tepi tiang tu, Siapa so, nak bagi salam dulu ni? Tak bagi salam, panggil. Lah. Eh, kau pasal apa tak bagi salam? Mampus. Kan? Nampak tak elok. Betul cikgu ni sepatutnya? Ha, orang yang kena baik. Nampak eh? cikgu? Orang nak ikut. Adalah salam yang lebih dimasyurkan di dalam Islam itu diadakan dia dari mula-mula Islam. Maka semenjak sudah diadakan, dia telah dipecut oleh Nabi menyiarkannya. Dan disukakan oleh Nabi dengan berbagai-bagai kesukaan. Setengah daripadanya disabdanya menjadi berkasih-kasih dan baik hati di antara orang yang bersalam-salam. Kan? Kitalah pergi rumah orang masa bujang tu kan? Salam dengan Bapak dia, mak dia kan? Oh ya Allah kau ni bapak kau siapa? Kan? Bagusnya dia didik, didik anak. Haa tu. Kan? Dia pula kata, oh buat menantu pun bagus. Haa kan? Kita pun berkata, haa... Cik, cik, saya dah kahwin dah. Orang oh, berjujur sangat. Kan? Dekat lah boleh juga kan Haa tu Habis. Setengah daripadanya disabdakan Menjadikan berkasih-kasih dan baik-baik Di antara orang yang bersalaman salaman Dan mendapat pahala di negeri akhirat Oleh itu saya ugialah Orang Islam itu jangan lupa akan pesanan syarak Syarak kita dengan sebab Bermegah-megah dengan salam Orang yang beragama bukan Islam Maka mendatang yang mereka itu nifak Dan bercerai serta jauh daripada pahala Dari sisi Tuhan Seronok beria-ria. Good morning lah, apa lah, good evening lah. Kan? Ha? Salam lah. Kan? Ha? Dengan orang, orang bukan Islam, rajin pula salam. Ah ha? dengan Islam. Ha? Salam tu buat tak boleh. Tak boleh yang geng-geng ni lah. Geng kanan pun kita salam, yang kiri pun kita salam. Ha, tak boleh. Kata, oh, oh ni tak kenal, tak salam dah. Islam ni semua, menyeluruh. Ha? kan, Islam. Dia kena meratai. Habis. Sikit lagi boleh kau boleh lama-lama tuan. Eh, habis. Bermula dalil yang menunjukkan atas suruh siaran salam secara Islam itu ialah sebagai hadis. Dia dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya, An Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam radhiyallahu qala, "Lamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinatal ja'ala al nas su'ilai wa qila, "Qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam" Qadima Rasulullah SAW Qadima Rasulullah SAW Diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi SAW Yang namanya Abdullah bin Salam Radul Anhu Katanya tak kalah datang Rasulullah SAW Ke negeri Madinah Itu pada masa ini Masa ia pindah dari Mekah Yang ini pada masa mula-mula tibanya ke negeri Madinah Ini berlari-lari orang semua dengan Segera pergi jumpa akan dia Di pintu negeri, negeri Madinah Ah ha, tu Hari pertama sekali Rasulullah sampai ke kota Madinah. Berhijrah daripada Mekah. Kan? Ha, Saban hari ni, penduduk Madinah ni duk tengok, duk teropong. Ada yang atas atas pokok tu dekat kota Madinah tengok. Bila nak sampai ni. Dan akhirnya tibalah Nabi. Ha, kan? Kemudiannya, telah datang Rasulullah SAW oleh sukacita semua orang tu sebagai tiada lepas menyambut menyebut kedatangannya dari mulut mereka tu. Dan orang-orang itu pun habis berdua lari pergi jumpanya dan menyambutnya. Ha ah, tu kan. Seronoklah Nabi. Macam mana boleh jadi tuan-tuan? Nabi ni ada semat. Polisi Nabi ni, politik Nabi ni semat. Kan. Dia antak sahabat-sahabat yang jenis-jenis yang pandai-pandai ni. Antak dulu sebelum dia sampai. Kenalkan dulu ni Islam yang dia bawa oleh Rasulullah SAW ni. Siapa Muhammad ni siapa? Tuhan ni siapa? Islam tu apa? Kata. Jadi orang pun kenal ya. Orang jadi ternanti-nanti lah. Oh, Muhammad ni macam ni. Sahabat pula cerita Muhammad ni dia macam ni. Karakter dia macam ni. Semua. Orang ternanti-nanti nak tengok. Oh, ni hebat ni. Kan? Macam kita lah. Orang kata oh, um menantu kita ni macam ni, macam ni, macam ni. Macam ni. Kita pun nak tengok sikit dia ni. Kadang-kadang kita try dia pula. Kalau kita hebat, try dia sikit. Ha, kan? Bagi silap pulut ke silap cekok sikit. Ha, kan? Kalau nak try lah. Tapi kita pun tak try lah. Kan? dia kita nak nikah anak pun tak sampai hati kan selama dia jadi nikah ni ramai bapa-bapa dia pakai wali hakim eh? tanya sebab apa tu saya tak sampai hati saya sedih memang kan kita besarkan anak perempuan kita sampai dia pandai sampai dia Allah kita pun sayang dia ni nak lepas ke tangan orang ni kan nak lepas ke tangan orang bukan menentu kita ni pakai wali hakim kan tapi kalau kita boleh Ha, jadi wali tu sendiri angkat nikah tu. Kita kasi sound sikit. Kau jangan buat lebih kurang ke anak aku. Ni kau tengok siku aku ni. Agak ah, takutlah sikit dia. <tuh>. Kan tu. lah sedih tu tadi. Bapak ni tuan tu yang kata, kasih sayang bapak ni dia tak tunjuk kan. Dia tak tunjuk. Tu sebab isteri kita selalu tanya kita, abang sayang saya tak? Lah. Kita jawab tak? Kita sayang tu lah yalah, kan. Tu. Sebab sayang lelaki ni nilai sayang tu memang Allahu akbar. Tengok bila anak dia kahwin. Buat. Dia sebut ni tak leh nak sebut. Aku nikahkan dikau dengan anak aku dia, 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 semua kan. Ramli bin apa Aku nikahkan um, oh, tak leh. Lah. Dia sebut ah. Tu. Kasih sayang dia tu. Jangan cakap bapak tak sayang nak. Kan? Oh, lelaki ni dia suka simpan sayang dia. kan? <coughs> anak dia mati ke dia nice. apa tak lagi soal isteri takkan isteri tu dia boleh tahan lagi sebab lah tu nak tunjuk dia punya kuat lah sebenarnya tak kuat ha. Kau kalau dia menangis pun seminggu je lepas tu standard lah kan ha, tu. habis bila aku dengar demikian itu maka aku ambil berat pula ke atasnya dan berasa pada hatiku mahu melihatnya dan aku pun aku pada masa itu beragama Yahudi kata Abdullah bin Salam dulu dia dengar cerita ni sebelum nama dia apa Uh, apa ni nama dia Hussein bin Selang masa dia jadi Yahudi nama tu dia dengar ni Muhammad ni dia pun baca kitab, dalam kitab tu tulis ni Nabi akhir zaman ni bila dia sampai Madinah nanti di Hijrah dia awal mula pertama mula kalimah yang dia akan tuturkan Asus As Salam jadi dia nak tengok dia dengar cerita tentang Muhammad ni kan, dia tu nak kalau betul lah dia ni Muhammad aku akan masuk Islam memang betul ya ha, kan? jadi Maka jadi kebilangan pada orang itu aku seorang pendeta yang masyhur. Ha, dia dah baca kitab. Kan? Jadi untuk mengetahui kisah yang, yang lanjut sambung bulan depan. Ha, kan? Dia tak beli hari ini juga. Sebab dia panjang sikit cerita dia. Wallah, wallah ana. Ada apa-apa tuan-tuan nak tanya? Tuan-tuan takkan tanya punya. Itu biasa. Orang sini cepat faham alhamdulillah. Nak faham tuan-tuan Allah Taala. Kita bukan boleh kata kita faham nak. Allah Taala. Sebab Allah Ta'ala tak tanya. Yang faham ke tak faham? Yang nak bagi faham tu dia. Allah Ta'ala tak tanya. Yang berapa kali kata Al-Quran? Yang faham tak? Yang baca. Ah, ha, tu dia tanya. Tak? Tengah orang dia sibuk dengan nak kata. Siapa ya, berapa kali kata? Ma? Lah? Saya bulan ni baru kali ke-10. Oh. Mana tak tahu. Ha, kan? Itu sebabnya baca pandai. Apa yang terdapat dalam Quran tak ikut pun. Kan? Quran kata jangan maki orang. Ha, kau maki. Jangan fitnah orang kau, fitnah. Tak ingat nak mati ke? Nuh, kat padang masjid aku nak cari balik tu, Ha? Ah, makan, makan kuah kau. Wallahualam. Kita hilah dengan tasbih kafarah. Dan lassur sesuara-sesuara. Naqallama bihamdika. InsyaAllah ilah ila anta. Astaghfiruka wa atibu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la saini sanal fiqus ila al lazina Na'amun amal syahad. Wa tawassal bihaq. Wa tawassal bihaq. A'udhu billahi s-salam. Alhamdulillahi shaytan al Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin wal akhiratu lil muttaqin wa la'udwana illal zalimin wassalamu was ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi al ajma'in raditu billahi wa bil islam di nabiy muhammadir rasulullah ya allah kau ampunlah dosa sekalian jemaah yang hadir pada malam ini ya allah dan juga yang di dalam talian ini ya allah ya allah ya rahman kau kurniakanlah kekuatan kesabaran dan ketabahan kepada seluruh rakyat palestin ya allah dan kukecah kecillah kesatuan israel dan kucu-kucunya, ya allah يا الله اللهم بارك في رجب وشعبا وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان, رمضان, رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله ربنا تقبل الله منكم توبنا إلى الله ورجعنا